أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله عدد ما في علمنا صلاة دائمة بدوام ملك الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله. Alhamdulillah, pertama-tama kita bersyukur kepada Allah SWT yang mana dengan limpah kurnia dan taufik hidayahnya dapat kita taat kepadanya. Alhamdulillah, Allah Ta'ala masih bagi kita umur hidup untuk sementara waktu ini. Dan terima kasih kepada pendengar yang setia. Terima kasih kepada orang yang selalu datang ke masjid. Sebenarnya apa yang kita buat ni untuk diri kita. Ya. Pahala tu untuk diri kita, bukan untuk orang lain. Janji Allah Subhanahu Wa Taala, man amila sholihan fali nafsi. Siapa yang beramal soleh, amal baik, maka kembalinya, hasilnya, faedahnya, pahalanya untuk diri sendiri. Kalau tak mau buat, dia tak apalah. Benda sunat aja. Yang wajib baru berdosa kalau ditinggalkan. Kalau sunat tak berdosa, tapi tak dapat pahala lah. Ya, kerugian. Kerugian. Duduk di masjid iktikaf antara maghrib sampai isyak. Lepas sembahyang, tunggu sembahyang. Fadilahnya besar. Yang Rasulullah bagi tahu, kelebihannya sangat besar. Jadi inilah peluang. Isyak, maghrib sampai isyak. Kalau kita dapat hayati sehingga ke akhir hayat, moga-moga kita sendirilah akan dapat tahu besok. Ya. Orang lain tak tahu. Ya, dibukakan buku amalan sebelum sakaratul maut. Sakaratul maut, sakitnya mati. Ketika sakit nak mati itu, kita dibukakan amalan-amalan dia. Semua amalan. Kalau yang baik itu baguslah. Kalau yang tak baik itu ya merengut sikitlah, merengut. Ya, aja semati. Merengut tu apa? Masam lah, ya, masam. Mengapalah tidak? Mengapalah tidak? Mengapalah tidak apa? Kenapa aku dulu tak buat? Terima kasih. Terima kasih, sebenarnya terima kasih kepada diri sendiri. Ya. Saya pun terima kasih juga. Selain daripada terima kasih kepada diri sendiri, kita juga kena terima kasih kepada Allah. Kena terima kasih kepada mak ayah. Kena terima kasih kepada manusia. Allah Ta'ala sebut dalam Quran surah Luqman, anishkurli wali walidaik. Hendaklah kamu bersyukur kepadaku, kepada Allah dan kepada mak ayahmu. Ilayal masir. Kepadaku, kepada Allah kamu akan dikembalikan. Aku syukur kepada manusia. Man lam yashkurin nas lam yashkurullah. Siapa yang tidak syukur kepada manusia, tak mau menghargai orang. Ya, tentu yang ada yang dihargai itu apa dia? Ya, yang dihargai. Pemberian ke, ucapan nasihat ke, apa ke, ya. Terima kasih. Siapa yang tak berterima kasih kepada manusia, dia tak berterima kasih kepada Allah. Jadi sangkut paut, ya. Dan kita terima kasih kepada diri sendiri pasal kita beramal. Ya, syukur. Allah Ta'ala bagi petunjuk.
bersyukur. Alhamdulillah. Menyambung dalam kitab ini, bismillahirrahmanirrahim. Ya, masih bab kifarat kerana mengumpat dan cara bertaubat daripadanya. Sambungannya. Ya, dulu taubat tu kena ada tiga jalan, tiga komponen. Pertama, menyesal. Kedua, pertama menarik diri, tidak buat perkara jahat tu. Kedua, menyesal. Ketiga, berazam tak akan buat. Cuma kalau sangkut paut dengan anak Adam, manusia, kena minta maaf, kena minta halal, ataupun kembalikan barang yang dicuri, umpamanya dirompak, itu beratlah, ya tak? Tapi orang tak tahu dia buat perkara macam tu lah. Kalau dia tahu, dia tak akan buat. Tak akan buat. Rasuah tu, ya, ar-rasi wal murtasi finnar, dielakkan. Ya, pemberi rasuah dan penerima rasuah dan neraka. Tapi kadang-kadang pemberi rasuah tu ada harus sedih. Cuma tetap penerima rasuah tetap haram. Itu je. Ya. Kadang-kadang, ya, pemberi rasuah harus, tapi penerima rasuah tetap haram. Pasal duit tu memang dia haram. Ya. Yang harus memberi rasuah tu kerana menegakkan keadilan. Tak ada cara lain. Untuk menegakkan kebenaran, keadilan, dia kena bagi rasuah supaya keadilan tu tertegak. Tapi kalau kerana untuk dapat habuan, untuk dapat meluluskan sesuatu, perkara yang tak sepatutnya, maka itu tetap haram. Wallahu a'lam. Disunatkan bagi orang yang diumpat memaafkan orang yang mengumpat. Ini memang berat. Tapi bagi orang yang dah biasa, apa faedahnya dendam-dendam? Kalau kita nak simpan pun apa faedahnya, tak guna. Ya, besok ke akhirat, kalau tak mengampunkan dari dunia lagi, ke akhirat besok nak masuk surga, tunggu kat pintu surga. Tunggu orang yang dulu ngumpat minta ampun, minta halal, barulah boleh masuk. Rugi. Ya, jadi orang yang ngaji, faham, pedulikan, maafkan aja. Tak payah balas dendam. Sunat dia, jadi bukan wajib hukumnya. Dalam hal itu hanya semata-mata merupakan kebaikannya dan pelepasan haknya. Pelepasan hak. Jadi kita sebagai orang yang ya konon-kononnya baik, ya, orang umpat kita buat dek je. Tak tahu, tak ada apa-apa lah, halal lah, maafkan. Ya, maafkan aja. Tak payah nak balas-balas. Sebenarnya ia boleh memilih antara memaafkan atau tidak. Tetapi kerana keperluan menyelamatkan saudara seagama dari akibat kemaksiat ini, dan untuk mendapat pahala yang besar dari Allah SWT, serta kemaafan dan kasih sayang Allah, maka disunat muakkadkan baginya untuk memaafkan, ya, untuk dapat pahala, dan untuk kesenangan besok di hari penghisaban, maka kita maafkan aja. Itu yang Imam doa tadi, Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, mudahkanlah hisab dengan penghisaban yang mudah. Kira dihisab dengan kehisaban yang mudah. Firman Allah Subhanahu wa taala, wal kadziminal ghaiz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dan orang-orang yang menahan amarah mereka. Ya, menahan marah. Dia buat macam-macam pada kita, tapi tahan, tak keluar. Simpan. Tapi simpan tu tak ada dendam. Simpan tak ada dendam. Ya. Kalau simpan ada dendam, itu bukan wal kadziminal ghaiz. Itu anak al-haqlu namanya. Dendam. Simpan tak ada dendam.
simpan, jangan marah aja. Wal kadhiminal ghaiz. Jangan marah. Tak dikeluarkan kat mulut dia. Simpan, marah dalam hati dia. Itu wal kadhiminal ghaiz. Wal afina 'anin nas, dan orang-orang yang suka memaafkan kesalahan orang. Tak minta maaf, kita dah maafkan. Tak ada apa-apa dah. Selesai. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah menyukai orang-orang yang berbuat kebajikan. Ya, apapun, ya, Allah suka kepada orang yang berbuat kebajikan. Sebarang kebajikan. Ya, kalau dalam hadis disebutkan al-iman sab'a wa bid'una syu'batan. Atau situna bid'ah wa situna syu'batan. Iman tu ada 60 cabang atau 70 cabang. Yang tinggi dia kalimah la ilaha illallah. Yang sepele dia, yang paling rendah, imatatul adza 'anit tariq, membuang kotoran daripada jalan yang boleh menyakiti manusia. Jumpa seketul batu ke tepi jalan, ini kira-kira kalau dilanggar ni jadi masalah ni. Kita dah terlajak undur balik, sepak ke tepi. Itu dah pahala dah. Ya. Kalau dalam hadis tersebut nolong orang naikkan barang ke unta, itu pun kebajikan. Ya, menolong orang naikkan barang. Ya, kalau kita boleh dikias, menolong isteri menyidai baju, itu kebajikan juga. Kalau isteri sibuk dah basuh, tak sempat sidai, kita tolong sidai. Itu kias lah, itu kias. Tak ada dalam hadis, ya, cuma dikiaskan je, bandingkan je. Kebajikan kepada isteri. Cara memaafkannya ialah dengan mengingatkan dirinya sendiri bahawa perkara itu sudah terjadi. Apa boleh buat? Tidak ada jalan lain untuk mengadukannya. Apa boleh, dah terlepas. Tak payahlah, tak payah dikisahkan. Berkatalah hatinya, sebaiknya saya memaafkan dan menyelamatkan saudaraku seagama Islam daripada dosa dia, agar saya tidak luput dari pahalanya. Agar saya tidak luput, tidak hilang daripada pahala memaafkan manusia. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Walaman sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur." Surah ayat 43. Tetapi orang yang bersabar dan memaafkan, sesungguhnya perbuatan yang demikian termasuk hal-hal yang diutamakan. Sabar dan memaafkan termasuk dalam hal-hal yang diutamakan. Azmil umur. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Araf, "Khuzil afwa." Jadilah kamu seorang pemaaf. Allah Taala suruh kita jadi orang pemaaf. Khuzil afwa. Wa'mur bil 'urfi wa'arid 'anil jahilin. Suruh orang buat baik dan berpalinglah daripada orang jahil. Orang jahil apa? Orang yang tak tahu hukum. Orang yang tak tahu benda tu dosa, itu orang jahil. Ya. Berpaling daripada orang jahil. Dan masih banyak lagi ayat-ayat yang serupa dengan yang kami sebutkan di atas. Dia bagi setengah kita disebutkan dalil yang 2-3 kerat mencukupi bagi orang yang sedia untuk memahami. Tak payah banyak-banyak. Ya, dalil yang 2-3 kerat tu sudah cukup bagi orang yang sedia untuk memahami perkara-perkara yang tersebut.
Tersebut dalam hadis sahih Nabi SAW bersabda, wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Bermaksud Allah selalu menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Menolong apa? Memaafkan kita menolong jugalah. Besok kita pun akan dimaafkan oleh orang lain. Moga-moga. Ya. Kalau kita suka memaafkan orang hari ini, akan datang moga-moga orang lain akan memaafkan kesalahan kita. Pasti ke kita selalu buat baik? Pasti kita tak buat salah? Tak pasti. Mesti ada kesalah silap kita, ya, yang kita tak sedari. Ya, moga kalau kita suka maafkan orang, moga-moga orang akan maafkan kesalahan kita. Kalau kita suka menolong orang, ya, moga-moga Allah Ta'ala akan bagi bantuan kita ketika kita dalam kesusahan. Mengikut kemampuan masing-masing lah. Kemampuan masing-masing. Kadang-kadang saya pun degil juga. Saya lah, degil. Tapi kita berusaha lah untuk jadi yang lebih baik, InsyaAllah. Imam Syafi'i berkata, sesiapa dimintai maafnya lalu ia tidak sudi memaafkan, tidak sudi memberi maaf, ia adalah syaitan. Kata Imam Syafi'i, ya, orang yang diminta maaf tapi dia tak sedia memaafkan, orang ni macam syaitan. Ya. Ya, syaitan tu, ya, kita tak nafi minal jinnati wan nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ya, kita jangan ingat syaitan tu jin aja. Kadang-kadang manusia pun jadi syaitan. Kalau bahasa Jawanya apa? Menyetani. Menyetani. Ya, Haji Semati, menyetani. Mengganggu orang. Mengganggu orang. Ulama-ulama terdahulu bersyair, qilali qad asaa ilaika fulanun wa maqamul fata ala dhulli arun, qultu qad ja'ana wa ahdatha wuzran, diyatu zambi indana al-i'tizar. Bermaksud, si fulan berbuat jahat padamu sedang kedudukan pemuda aib, rasanya jika dihina. Si fulan berbuat jahat kepadamu sedang kedudukan pemuda aib, rasanya jika dihina. Dikatakan kepadaku, si fulan telah buat jahat kepadamu, makam seorang muda adalah hina, celak. Dia kata, aku menjawab, qultu, ia telah datang dan minta maaf kepada kami kerana maaf menurut kami penembus dosa. Ya, kalau ada orang datang meminta maaf kepada kita, maafkan, kerana maaf tu menurut yang ni ulama ni adalah penembus dosa. Ya, penembus dosa. Pasal apa? Kita bukan selamanya jadi orang baik, kan. Kita pun ada salah silap juga. Jadi kalau kita suka maafkan orang, moga-moga orang yang kita tak perasan buat salah pada mereka tu, mereka memaafkan kita juga. Inilah yang kami maksudkan dengan perintah agar melepaskan maaf kepada orang yang tadinya mengumpat. Inilah yang benar. Ya, memaafkan, melepaskan maaf kepada orang yang mengumpat. Adapun apa yang diriwayatkan dari Sa'id bin Al-Musayyab, bahawa ia berkata, la ukhillilu man zalamani. Aku tidak akan memaafkan orang yang menganiaya aku. Dari Ibnu Sirin, kerana bukan aku yang mengharamkan ghibah atasnya, maka aku tidak pula mahu memaafkannya.
Sesungguhnya Allah SWT telah mengharamkan ghibah. Oleh kerana itu tidak pantas bagiku memaafkan apa yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kata apa? Kata orang yang berhati-hati. Jadi Allah Taala dah haramkan mengumpat, haram. Kita tak boleh menghalalkan. Cuma yang kita boleh maafkan. Pasal apa? Nak pahala. Pahala memaafkan orang. Dalam firman Allah Ta'ala tadi, khuzil afwa. Jadikanlah kamu seorang pemaaf. Itu perintah juga. Bukan berarti kita menghalalkan mengumpat, tapi kita nak jadi orang yang suka memaafkan. Ya, macam tu. Seorang yang melepaskan orang dari dosa bukanlah menghalalkan apa yang diharamkan. Hanya saja ia menggugurkan apa yang sebenarnya haknya. Bukan menghalalkan, tapi menggugurkan hak dia. Hak dia. Menggugurkan dosa orang itu. Ya, macam tu maksud dia. Sesungguhnya telah nyata beberapa nas Al-Quran dan sunnah Nabi SAW yang menyatakan sunat memaafkan kesalahan seseorang dan melepaskan hak-hak tertentu yang dapat digugurkan. Mengikut nas Quran dan sunnah, ya, kita sunat melepaskan, bukan wajib, ya, sunat melepaskan hak seseorang yang buat salah dengan kita. Yang Allah Ta'ala sebut, yang Rasulullah sebut dalam hadis, Allah Ta'ala akan sentiasa menolong hambanya selagi hamba itu menolong saudaranya. Jadi kita tolong saudara kita, jadi dapat melepaskan daripada dosa mengumpat. Kita menolong juga. Kita maafkan. Yang dia dengan Allah Ta'ala itu terpulang pada dia. Terpulang pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Dosa seseorang dengan Allah terpulang pada Allah. Tapi dosa sesama anak Adam, itu kena menghalalkan atau memaafkan. Adapun mengenai hadis yang berbunyi ayat jizu ahadukum an yakuna ka'abi dom kana idza kharaja min baiti qala inni tasaddaqtu bi'irdi 'alan nas. Hadis yang berbunyi, apakah salah seorang dari kalian tidak dapat berbuat seperti apa yang dilakukan oleh Abu Damdam? Kata Rasulullah, Abu Damdam pun dia kata, bila dia keluar dari rumahnya, dia berkata, sesungguhnya aku bersedekah dengan puji cela peribadiku kepada manusia. Aku sedekah dengan pencelaan orang kepadaku, mana dia maafkan. Ya. Maksudnya, aku tidak akan menuntut sesuatu aniaya yang dilakukan orang terhadap diriku, baik di dunia ataupun di akhirat. Ya, kita macam itulah, macam Abu Damdam. Ya. Saya nak bersedekah. Sedekah kepada orang yang mengumpat. Maknanya maafkan dia. Tapi benda ni tak mudah, ya. Benda ni tak mudah, kecuali orang yang dah biasa melakukan perkara tersebut. Sentiasa memaafkan orang. Ya, sentiasa nak buat baik dengan orang. Macam tu. Ucapan semacam ini memang bermanfaat untuk menggugurkan segala kesalahan orang yang terjadi sebelum ia mengucapkan kalimah pelepas maaf itu.
Sebelum orang tu minta maaf, kita dah sedia memaafkan. Maksudnya begitu. Adapun yang sudah terjadi sesudahnya, tidak dapat tidak, mesti menghendaki ucapan pelepasan maaf yang baru lagi. Kalau yang sudah, ya, kalau dia tak buat macam tu, itu kena orang yang minta maaf baru maafkan. Macam itulah. Kalau tidak, ya masih tersimpan. Ya, tersimpan dalam hati. Kalau dia tak minta maaf, aku tak maafkan. Dia tersimpan lah. Kalau dah awal-awal, ni buat salah dengan aku ni, mengarut dia ni, maafkan aja. Suka hati dia lah. Buat baik dengan orang kan dapat pahala. Ya, macam tu. Wallahu alam. Habis. Ada soalan? Ya, Haji Somati ada soalan? Tak ada? Apa soalan? Tak ada. InsyaAllah. Semoga Allah Ta'ala bagi kita faham. Bab seterusnya, namimah, adu domba. Adu domba ni mengadu sana, mengadu sini. Suruh orang bergaduh. Ya, suruh orang iri hati. Suruh orang marah sama masing-masing. Hukumnya haram. Ya. Pada bab terdahulu kami telah sebutkan hukumnya adu domba itu haram bersama dalil-dalilnya serta apa yang dijanjikan Allah atas pelakunya. Kalau dalam Isra Mi'raj apa? Ya. Rasulullah nampak orang pegang gunting lidahnya sendiri. Itu namimah, adu domba. Ya. Jadi kalau kita dah tahu cerita itu, kita jangan mengadu domba orang. Ini sebabnya asalnya apa? Dengki. Ya. Jadi kita jangan dengki dengan orang. Elakkan dengki. Elakkan simpan kedengkian tu. Al-haqlu, simpan kedengkian. Ingatkan, benda tu dosa, jangan simpan. Tak ada faedahnya disimpan-simpan. Demikian pula pada bab tersebut telah kami sebutkan batasan namimah secara singkat. Sekarang kami akan menambah keterangannya lebih lanjut. Imam Abu Hamid Al-Ghazali berkata, pada umumnya namimah diistilahkan sebagai tindakan orang yang memindahkan satu pembicaraan kepada orang yang dimaksud dalam pembicaraan itu, lalu kamu katakan umpamanya si anu mengatakan tentang kamu begini begitu. Padahal dia tak ada apa-apa. Cuma nak jadikan adu domba, bergaduh. Katalah si A itu pengadu domba, dia jumpa B. Dia kata si tu ngata engkau ini macam ni lah. Dia kata engkau tak elok lah, apalah. Lepas tu dia jumpa C pula. Dia kata si B tu ngata engkau macam ni. Padahal tak ada apa-apa. Saja nak supaya orang B dan C ni bergaduh. Sebenarnya namimah tidak hanya tertentu demikian, tetapi batasannya yang lebih umum yang setiap pengungkapan terhadap sesuatu yang tidak disengaja untuk diungkapkan, baik yang tidak menyenangi itu orang yang menjadi sumber ucapan tersebut atau yang menjadi sasaran dari ucapan tersebut, atau orang yang ketiga. Cara pengungkapannya baik dengan pembicaraan lisan, tulisan, rumusan, dengan isyarat atau lainnya.
Sekarang ni apa? Facebook viral, sana viral sini. Ayo menambah-nambah. Yang tak ada ditambah. Itu termasuk. Yang tak elok lah. Yang elok tu tak apa. Yang elok tu memang kita suruh menyebarkan yang elok, ya. Yang elok tu maknanya amar ma'ruf, menambahkan yang elok supaya tambah elok. Amar ma'ruf, perkara menambahkan kebaikan. Kalau menambahkan yang bukan ma'ruf, itu namanya apa? Adu domba. Bentuk sumber pembicaraan itu mungkin berasal dari ucapan atau perbuatan mengenai keaiban, ya. Maka dengan demikian hakikat namanya ialah membuka rahsia yang semestinya harus ditutup. Tak boleh membuka rahsia yang seharusnya ditutup. Tapi kita memang manusia lah, memang tak lepas. Kalau sembang tak cerita orang tak sedap, ya, memang. Tapi kurang-kurangkan. Untuk pelepasannya, ya, dalam Quran sebut suruh banyak buat baik. Kebaikan yang banyak tu boleh menebus kejahatan. Allah Ta'ala akan ubah kejahatan tu dengan jadikan kebaikan. Itu je. Innal hasanat yuzhibna sayiat. Allah Ta'ala sebut, sesungguhnya kebaikan-kebaikan dapat menghapuskan kejahatan. Sepatutnya bagi seseorang berdiam diri dari setiap apa saja yang terlihat olehnya tentang hal ehwal orang. Tak payah cerita. Apalagi ehwal keburukan. Kecuali untuk menceritakannya itu ada manfaatnya bagi seorang Muslim. Kalau ada manfaat, boleh. Atau untuk menghindarkan dari maksiat, boleh. Cuma kata mungkin engkau kena hati-hati dengan orang A ni. Saya nampak dia kurang baik. Itu je lah. Tapi kejahatan tak sebut. Cuma kita suruh hati-hati. Pasal kita dah terkena. Banyak terkena. Ya. Engkau dengan A ni, engkau kena hati-hati. Tak sebut. Kejahatan A itu tak sebut. Kita semua sebut pada orang, kena hati-hati. Tak sebut pun. Jadi pasal dah kita banyak terkena, itu apa? Menghindarkan daripada supaya orang terkena. Tak kena, tak dikenakan oleh orang yang tersebut. Boleh. Imam Al-Ghazali menyatakan setiap orang yang disampaikan kepadanya namimah, umpamanya ia dikatakan si Anu mengatakan kamu begini-begini, maka wajib baginya menempuh 6 perkara. Kata Imam Al-Ghazali, kalau ada orang kata mengadu domba pada kita, mengadukan pada kita tentang hal orang, orang ceritakan pada kita tentang hal orang, ataupun orang tu mengata kita, ini orang tengah ni, orang tengah. Orang tengah ni kita tak boleh percaya. Kalau dia ngata menyampaikan berita buruk tu, berita buruk
orang kepada kita, kita jangan percaya. Pasal apa? Dia pun tak amanah. Ya, tak amanah. Macam mana kita nak percayakan dia, ya? Sebabnya berita buruk orang tak payah diceritakan pada kita. Apa faedahnya cerita pada kita? Tak ada faedah, ya. Jadi menambahkan beban otak kita menyimpan berita buruk. Ya. Tak payah. Ini orang tengah ni. Orang tengah ni, ya. Tapi kita jangan pula kata orang tengah tu buruk lah. Teruk lah. Tak boleh juga. Simpan saja. Kerana ini kalau kita ngata menyampaikan orang tengah tu ngatakan dia tu buruk, kita pun terlibat juga. Terlibat apa? Jadi ngumpat. Kata Imam Ghazali, setiap orang yang disampaikan kepadanya namimah, umpamanya dikatakan si anu mengatakan kamu begini-begini, maka wajib baginya menempuh 6 perkara. 1. Tidak membenarkan apa yang disampaikan. Dia mengatakan pada kita, si A tu ngata kau macam ni lah. Nombor 1, jangan dibenarkan. Sebab pengadu domba itu adalah orang fasik. Sedang orang fasik bertanya tidak dapat dipercaya. Ya, orang fasik tak dapat dipercaya. Kita pun tak boleh cerita hal keburukan orang pada orang lain. Ya, tak boleh. Itu jadi ngumpat. Kedua, melarang perbuatannya serta memberinya nasihat dan memberitahuan kepadanya bahawa tindakannya tidak baik. Nombor 2, kalau ada orang macam tu, kau ni sampaikan berita orang pada aku ni buat apa? Apa hal kena mengenainya dengan aku ni? Tapi kadang-kadang orang memang terus percaya. Tapi orang yang tahu, yang dah tahu, ya, kau beritakan apa hal kau cerita hal dia pada aku, apa hal? Itu orang berita yang tak jelas, kita jangan terima. Mungkin benar. Kalau benar, maafkan. Kalau tak benar, itu pengadu domba. Nama dia. Kalau orang benar ngata kita buruk, maafkan. Kalau tak benar, itu pengadu domba. Ketiga, hendaklah ia marah kepadanya kerana Allah, kerana dia juga dimurkainya di sisi Allah. Sedang berlaku amarah kerana Allah ketika itu adalah satu kewajiban. Jadi marah kerana Allah, suka pun kerana Allah. Itu ada dalam hadis, siapa yang marah kerana Allah, suka kerana Allah, ini orang baik. Marahnya kerana Allah, kerana apa? Masa marah kerana Allah? Kerana orang tu buat maksiat. Kita tegur. Kita tegur supaya dia berhenti. Tapi bukan kita nak hina dia, kita tegur dia. Macam tu. Tegur dia kerana Allah. Keempat, jangan sekali-kali berperang sangka jahat tentang apa yang disampaikan itu. Kerana Allah berfirman, wajtanibu katsiran minaz zanni. Jauhilah dari kebanyakan prasangka. Kalau orang sampaikan berita buruk dari orang itu, berita buruk kita dari orang itu, kita jangan prasangka dengan orang itu. Katakanlah ni pembawa berita, orang itu kata pada engkau inilah. Kita jangan prasangka buruk kepada orang yang ni. Entah ya entah tidak dia cakap, jangan sangka buruk. Itu dilarang. Sebab Allah Ta'ala sebut wajtanibu katsiran minaz zanni. Jauhilah kebanyakan daripada sangkaan buruk.
Dan seterusnya ayatnya, inna ba'dadh-dhanni ismun. Sesungguhnya sebahagian daripada sangkaan tu boleh mendatangkan dosa. Wala tajassasu, jangan kamu siasat-siasat. Betul ke dia cakap itu, betul ke? Tak payah siasat. Wala tajassasu. Jangan siasat. Jangan menyiasat kesalahan orang, dosa-dosa orang, jangan siasat. Itu dia punya hal, bukan. Ya, ini siasat. Tak payah. Ini penduduk agama, tapi kita manusia kan. Kita nak tahu lebih lanjut, kita siasatlah. Itu biasalah. Tapi agama kata wala tajassasu. Jangan siasat-siasat keburukan orang. Jangan ambil tahu keburukan orang. Kelima, janganlah kabar yang disampaikan kepada itu menjadikanmu terdorong untuk menyelidik dan mencari-cari kebenarannya. Firman Allah SWT, wala tajassasu. Jangan sekalian mencari-cari kesalahan orang lain. Jangan menyelidik-nyelidik kebenaran ataupun kesalahan orang. Ya walis. Keenam, tidak merasa senang terhadap dirinya sendiri ketika menyampaikan berita itu. Melarangnya agar tidak menceritakan kabarnya itu. Jadi kalau kita diceritakan orang tentang keburukan kita tu, ya, kita berwaspadalah. Berwaspada supaya kita jangan buat buruk. Ya, berwaspada. Kita koreksi diri sendiri. Macam mana boleh orang kata aku macam ni? Betul ke aku orang kata macam ni? Kalau tak betul, tak ada apa-apalah. Kalau betul, kita, ya mana kita kadang-kadang ya, buat perkara yang tak betul di depan mata orang. Orang tu ngata pula pada kita, sampaikan pada kita. Ya kalau memang betul tak betul, ya, yang benda yang tak betul, kita perbetulkanlah diri kita. Kalau tak betul, sepelekan je, tinggalkan aja. Diriwayatkan bahawa seorang lelaki datang kepada Umar bin Abdul Aziz. Dia menceritakan tentang seorang lelaki lain dengan sesuatu. Maka Umar berkata kepadanya, jika kamu mahu diperiksa, kami akan memeriksa ucapanmu saja. Jika ternyata kamu dusta, kamu termasuk salah seorang dari mereka yang disebutkan oleh Allah, in ja'akum fasikum binaba'im fatabayyanu. Ni apa, Umar Abdul Aziz didatangi orang. Ya, orang tu cerita keburukan orang. Umar Abdul Aziz kata apa? Kalau kami nak periksa, kamu periksa kamu aja. Tak payah periksa orang yang kamu ceritakan tu buruk dia. Tak payah. Kenapa nak periksa keburukan orang? Periksa yang nyampaikan berita tu. Yang nyampaikan berita tu. Berita yang tak elok tu kenapa disampaikan kepada kita? Tak ada faedahnya kita dengar pun. Itu yang Allah Ta'ala sebut, jika datang kepada kamu seorang fasik membawa berita yang tak betul, fatabayyanu, periksalah dengan teliti. Periksa orang tu dulu. Ini orang ni kaki pembohong ke kaki benar? Kalau kaki pembohong tak payah. Kalau benar pun tak patut kita terima berita buruk orang. Macam tu. Jangan terima berita buruk orang. Jangan sambung lagi. Tapi manusia je tak. Kata pepatah Melayu apa? Tempayan boleh tutup, mulut manusia mana boleh tutup. Jadi kita yang tahu ni hati-hati. Ya, hati-hati. Jika kamu benar dalam menyampaikan hal ini, kamu termasuk seorang dari mereka yang disebut Allah hamazim masya'im binamim. Kalau benar keburukan orang tu yang disampaikan pada kita sembang pula pada orang. Itu Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat lain,
yang banyak mencela dan berkeliling kian kemari mengadu domba. Tak boleh je. Keburukan orang jangan cerita pada orang lain. Kalau kita dengar dari orang perkara buruk orang, tutup sampai kita je. Jangan sembangan pada orang. Kalau sembangan pada orang jadi hamazim masyaim binamim. Wallahu alam. Jangan akhirnya jangan ceritakan keburukan orang. Dan kalau kita terima berita keburukan orang, sampai situ je. Kita jangan ceritakan kepada orang lain. Kalau ceritakan kepada orang lain, itu masuk dalam hamazim masyaim binamim. Orang yang banyak menyebarkan berita-berita buruk orang. Ya, wallahu a'lam. Ya, semoga Allah Ta'ala membimbing kita ke jalan yang benar, InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'uluman yanfa'una ya karim ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma nur qulubana bi nuri hidayatika kama naratal arda bi nurish. Menurikan syamsika abadan ya zal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.